Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang FAP berhasrat mewujudkan kembali Liga Bola Sepak Tempatan di negeri itu. Ia selepas 5 tahun liga tersebut dihentikan akibat masalah kewangan dan tumpuan ke jurulatihan. Menurut Presiden Muhammad Azizuddin Mohd Sharif, ia dijangka berlangsung selepas Aidilfitri. Berapa banyak kelab yang dah main Liga Kebangsaan lahir daripada Division 1 Pulau Pinang lah. So agak mengecewakan juga lah, dah 5 tahun. So dah sampai masa Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang dengan kekuatan majlis lah, majlis persatuan, kita akan cuba, kita akan langsungkan balik lah. InsyaAllah mungkin selepas raya. Tambahnya, satu pertandingan dalam masa terdekat akan dianjurkan FAP sebagai pembuka tirai kepada penganjuran kembali kejohanan tersebut. Untuk rekod, setakat ini sebanyak 80 pasukan bernaung di bawah FAP. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri mesyuarat agung luar biasa Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang di Majlis Sukan Negeri Pulau Pinang. Dalam mesyuarat tersebut, Muhammad Azizuddin Mohd Sharif dilantik sebagai Presiden FAP yang baru manakala jawatan Timbalan Presiden disandang Lau Keng Yee.